Dan kita menggalakkan cara hidup sihat, saya katakan tadi, cara mungkin weekly, akan setiap minggu akan ada walk around the lake. Hari-hari mungkin setiap bahagian boleh mengadakan dipanggil tangga ton, naik tangga, lake walk, tangga ton. Kita nak buat trampoline sini, tiap-tiap hari orang nak lompat boleh lompat, kurang 10 kalori, 20 kalori ke. Dan cara pemakanan kita akan observe supaya cara hidup sihat ini akan terlaksana di Kementerian Pendidikan Tinggi. Jalan sambil nyanyi boleh? Boleh. Asalkan bergerak. Oh. Sikit. Jalan sambil nyanyi.